Dia macam tu. Dia nak saya betulkan balik sebenarnya. I'm specializing on portal resilience. I have a very sensitive finger. Okay? Jangan jerit sudah. Memang very sharp. Dia tengok saya tekan, dia kuat tak? Tak. Tapi dia rasa very sharp. So, right? Dari mana energi itu datang? Because this blockage that causes insufficient flows of oxygen kepada dia punya, insufficient flows kepada dia punya. Okay. Jadi, kita lemah. Satu lagi bertahan. Jadi, apa yang buat bila selepas mandi, dua kali satu hari, ambilkan sesuatu yang panas. Bukan air panas ni. Faham ke apa-apa, you just sapu, you tak tahu kat mana tadi kan. Ambil daripada tadi, sapu dah pasal. Okay, tertarik dua kali untuk dia buka tau terus. Kerjakan energi yang hebat itu, kejap. Adik kami ya, kam. Dia just sentuh dia kat sini, dia sikit boleh ya. Dia sentuh sikit. Jadi, okay, sentuh sikit dulu. Okay. Ini ginjal dia sebelah kanan. Ginjal dia sebelah kiri. Orang pink semua sama macam tu. Okay. And then, satu benda yang ke dia hadapi is masalah anxiety. Kebaran dia kadang tu terkejut sikit. Itu orang pink. Okay. Tapi kalau macam, okay. Saya taruh jantung saya, jantung dia kat sini. Okey, jantung dia kat sini. Okey, just come. Ambil jari dia, taruh ke sini. Okey. Tak, relax. Jadi, just sentuh je situ. Okey. Ni jantung dia, ya. Yeah? Saya tak sentuh pun. Right? Dia tengok jari saya ni. This one. Here. Faham tak? Dia punya left ventricle dia tak sama dengan right. Okay, that's why dia akan mudah palpitation. Dia develop anxiety. Okay. Thank you. Kalau apa yang tak boleh tekan? Kalau apa yang dia tak suka lah. Apa yang dia tak boleh pakai adalah hijau. Okay. Jadi kalau banyak kari hijau tu, bagilah kawan sebelah. Kalau warna pink tu je.